Tapi juga disebutkan ciri-ciri umum sebagai seorang pimpinan dalam Islam itu. Dan saya tidak akan menyebut, saya tidak akan menyebut mana-mana parti politik atau sebagainya. Ini hanya dari sudut pandangan Islam. Jadi kita sebagai seorang yang beriman, orang yang Islam, kena ada panduan. Kena ada panduan. Takkanlah dalam perkara yang sebesar itu, arti soal kepimpinan, Islam tak tunjukkan apa-apa. Mustahil. Kalau dalam soal memilih calon untuk suami anak kita pun ada ciri-ciri yang tertentu sebab dia nak jadi pemimpin dalam keluarga dia. Itu yang sekecil-kecilnya. Bukan boleh kita hentam kromo saja nak pilih apa nak jadi menantu, dan bagaimana ciri-ciri yang perlu diambil berat. Bukan hanya soal kerja atau sebagainya. Kalau tidak, jadilah sebagaimana yang sedang terjadi hari ini. Bila kita tidak mengikut panduan Allah dan Rasulnya dalam memilih sesuatu, maka begitu juga dalam soal kepimpinan negara lebih besar. Sebab itu barangkali dua kali khutbah Jaya Kelabrasan yang minggu lepas dan semalam menyentuh soal kepimpinan. Saya nak bacakan teks dia, kemudian saya syarahkan artinya penambahan dari para ulama tentang ciri-ciri kepimpinan Islam itu sangat penting. Kalau tidak, kita akan menerima akibatnya bagaimana yang tadi lah. Kalau baca ayat yang berhubung dengan Nabi Musa itu, inna khaira man istajartal qawiyul amin, man istajartal qawiyul amin. Sesungguhnya sebaik-baik orang yang kau ambil untuk berkhidmat kepada engkau adalah orang yang kuat dan amanah. Ayat itu dijadikan dalil dalam memilih soal kepimpinan pun di mana-mana peringkat. Sedangkan konteks ayat itu hanya nak menjadikan pengembala, nak jadi gembala kambing je. Nabi Syuaib, Nabi Musa tu nak dilantik menjadi gembala kambing Nabi Syuaib. Sebab dia daripada Mesir masuk ke apa ni, kemudian tembung apa ni, jumpa dengan orang dalam kisah Al-Quran tu lah, ambil air bagi pada kambing-kambing Mesir. Ada dua perempuan tu yang tunggu je, tak ada orang. Tapi Nabi Musa lah pergi tolong, kemudian akhirnya sampailah ke kisah itu, inna khaira man istajartal qawiyul amin. Sungguhnya sebaik orang yang kau ambil untuk berkhidmat dengan kau ialah orang yang kuat dan amanah. Itu di antara ciri-ciri yang kemudiannya dijadikan sebagai ciri-ciri seorang pemimpin. Walaupun dalam konteks ayat itu hanya nak jadi pengembala aja, nak menjadi pengembala kambing Nabi Syuaib, tapi amanah, orang yang amanah. Jadi dalam khutbah yang lepas disebutkan apa ni, saya baca ke beberapa paragraf. Pemimpin berintegriti. Berintegriti adalah unsur utama. Integriti ini amanah lah. Ini yang tak ada hari ini, yang lama telah hilang. Orang pandai banyak, orang macam-macam degree dan sebagainya, tapi yang amanah inilah yang sangat getir hari ini. Itu ditekankan bahawa pemimpin yang berintegriti adalah unsur utama dan berperanan besar dalam membina tingkah laku manusia, masyarakat, dan bagaimana sebuah negara dapat diurus dengan teratur. Ini maknanya
Dipaham itu artinya kita umat Islam khususnya disuruh memilih pemimpin yang punya sifat integriti itu. Jangan main ikut dan jangan main tangkap muat dalam memilih pemimpin. Dan satu lagi yang perlu diingat bahawa kita akan dipertanggungjawab. Bukan saja pemimpin itu memegang amanah, kita yang memilih dia juga adalah memegang amanah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita juga bertanggungjawab kalau kita yang memilihnya. Sebab dia tak naik sendiri dalam konteks kita, dalam konteks negara demokrasi hari ini dia tak naik sendiri. Kita yang pilih dia. Itu kena berhati-hati dalam memilih, artinya berpandukan kepada syariat, berpandukan kepada agama. Sebab kita akan ditanya bagaimana sebuah negara dapat diurus, dihormati dan mampu mewariskan legasi baik untuk masa hadapan. Nilai-nilai baik yang mahmudah, yang terpuji, menampilkan norma piawaian tingkah laku yang terbaik dalam kehidupan seorang pemimpin. Ini teks khutbah Jumaat semalam. Pemimpin yang berintegriti, jujur, beramanah, bukan saja dapat mengubah landscape dan ekosistem kehidupan bermasyarakat, bahkan akan memacu negara mencapai matlamat yang telah dirangka. Itu apa ni? Karena seterusnya khutbah menyambung lagi integriti. Yang dimaksud dengan integriti itu adalah kepatuhan pada prinsip-prinsip beragama, nilai dan norma sejagat, dan insan terbaik yang sangat kita cintai, iaitulah junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu contoh kepimpinan, dan kita pun masih dalam bulan Maulidur Rasul, menyambut kelahiran Rasulullah SAW. Dan seterusnya khutbah menyebut ayat Al-Quran suratul Ahzab, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Demi sesungguhnya adalah bagi kamu, khususnya umat Islam yang beriman, pada diri Rasulullah SAW itu contoh ikutan yang baik dalam segenap segi, bukan dalam ibadah saja. Rasulullah itu contoh bagi kita dalam segenap aspek kehidupan, iaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keridhaan Allah. Artinya menjadikan Rasulullah sebagai model, ikon atau apalah, itu orang yang sentiasa mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan balasan baik hari akhirat, serta pula menyebut dan mengingati Allah banyak-banyak dalam masa susah dan senang. Kemudian membawa ayat yang saya bacakan tadi, itu tentang kisah Nabi Musa. Nabi Musa, inna khaira man istajartal qawiyul amin, dan sebaik orang yang kau ambil berkhidmat adalah orang yang kuat dan amanah. Kuat itu mengikut keadaan, tapi yang pertamanya kekuatan iman, kekuatan prinsip itu mesti. Adapun kekuatan-kekuatan yang lain banyak lagi, tapi mengikut keadaan, keperluan. Takkan semua orang ada kekuatan itu, berhimpun dalam seorang individu itu mustahil. Tapi kuat itu bergantung dari segi fizikal, kalau memerlukan fizikal, atau kepimpinan misalnya dalam tentera. Iman, orang seorang yang beriman, seorang yang kuat prinsipnya, dan mestilah dia seorang yang kuat juga dalam soal kepahamannya tentang ketenteraan misalnya, keselamatan negara. Bukan nak pilih orang yang
yang tak tahu. Jadi itu sebagai contoh tentang al-qawi itu sangat luas tafsirannya. Yang disebutkan bahawa sebaik-baik orang yang kau pilih untuk berkhidmat, sebab kena ingat pemimpin ni sebenarnya dia berkhidmat untuk rakyat. Sayyidul qaum khadimuhum. Pemimpin suatu bangsa itu dia adalah khadam mereka. Jadi kita yang nak memilih mereka, orang yang berkhidmat untuk kita. Maka Allah beritahu itu orang yang kuat dan al-amin, amanah. Itu ciri yang utama yang saya sebut di awal tadi, yang hampir lupus sifat itu. Dan kadang-kadang kita pun, oleh di kalangan umat Islam pun, sudah tidak meletakkan itu sebagai suatu ciri utama dalam soal memilih pemimpin. Dah tak ambil tahu dah soal itu. Dia amanah ke tidak ke, tak ada. Hilang. Kalau ada mungkin di bawah. Yang pertama, cirinya mungkin pidatonya hebat misalnya. Tak kira dia siapa. Ini masalah. Dan akhirnya kita yang menanggung akibat daripada kesalahan kita sendiri. Dengan sebab zahara al-fasad bil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, berlakulah kerosakan di daratan dan di lautan dengan sebab apa yang dilakukan oleh tangan manusia. Itu pandai sendirilah, faham sendirilah. Tangan itu ada kesilapan, dosa yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia, maka berlakulah kerosakan di daratan dan di lautan. Bagi soal memilih pemimpin, sebab pemimpin ini sangat penting dalam Islam. Soal kepimpinan sangat penting. Jadi kalau ada orang yang mengatakan bahawa soal politik ni kita ketepilah, tak usah ambil tahulah, kita kira mengaji, kita kira apa saja lah. Sebab saya terdengar baru ni seorang yang ada pondok, maksudnya sekolah agama, tapi mengeluarkan kenyataan itu kenyataan yang sangat silap, sangat jauh. Siapa kita nak dimanding dengan Imam Al-Ghazali umpamanya, seorang ulama tasawuf terkenal, tapi beliau menyebutkan asy-syari'atu aslun wal mulku haris, fama la asla lahu fa mahdumun wa ma la harisa lahu fadai'un. Syariat Islam itu, agama Islam itu aslun, tunggaknya, asalnya, asasnya syariat. Wal mulku haris, pemimpin kerajaan itu penjaganya. Yang nak jaga syariat ini pemimpin. Sesuatu yang tidak ada asas akan runtuh, tak ada foundation, kukuh akan runtuh. Dan sesuatu yang tidak ada penjaga akan sia-sia, terbiar. Itu yang sedang berlaku terhadap agama kita. Tak ada siapa yang nak jaga. Hukum hanya tinggal di dalam Al-Quran, di dalam hadis. Walaupun sepatutnya orang beriman mesti meyakini bahawa itulah yang terbaik, kerana Allah SWT yang menjadikan langit bumi, menjadikan manusia. Dia tidak menetapkan suatu hukum hakam. Sebab ada perintah melakukan atau perintah meninggalkan, mesti terkandung di dalamnya kebaikan, maslahah, kebaikan untuk manusia, dan ataupun untuk menghindarkan mafsadah, perkara-perkara yang mendatangkan keburukan, kerosakan pada manusia. Tapi dia hanya tinggal dalam Al-Quran, tinggal di dalam hadis dan kitab-kitab para ulama yang dikata fadail. Maka dia dari sia-sia terbiar sebab tak ada yang mengawalnya. Itu Imam Ghazali kata wal mulku haris.
pemerintah, itulah penjaga syariat ini. Baik itu para ulama ittifaq, nasbul imamah wajib, menegakkan kekuasaan Islam adalah wajib, bukan sunat. Itu sangat utama. Dan kita boleh hari ini kita ada mata, ada telinga, boleh membaca, dengar, pahamilah, bukalah hati minda kita. Betapa kalau sekiranya mereka yang merintah itu, bagi mereka yang ada kebencian terhadap Islam, apa yang akan berlaku? Malapetaka besar yang akan berlaku. Kemudiannya ini khutbah lagi menyebut sifat amanah dan ikhlas yang wajib dimiliki oleh setiap pemimpin, merupakan syarat utama yang ditetapkan oleh agama Islam agar pemimpin tersebut dapat membimbing masyarakat dan negara ke arah kebaikan. Manfaat atau kebaikan bukan saja dapat diraih oleh pemimpin itu sendiri, bahkan oleh masyarakat seluruhnya. Selain itu, pembudayaan dan pengamalan nilai amanah dan ikhlas dalam sebuah kepimpinan juga amat dititik beratkan dalam Islam. Jadi pilih pimpinan yang bukanlah terlalu ideal, tapi sekurang-kurangnya mencari yang terbaik dari yang baik. Nanti kalau sempat kita tengok apa yang disebut oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Ada banyak ciri-ciri kepimpinan dalam Islam ini. Imam Ghazali menyebutkan ada 20 lebih. Itu sebagai panduan. Sebagai sebut di awal tadi, sebagai umat Islam, saya merasa berkewajipan untuk menyampaikan. Saya tidak menyebut mana-mana parti, mana-mana individu. Ini hanya pandangan Islam. Itu terpulanglah. Kita ada akal, ada iman, terpulang. Untuk kita nak buat yang mana. Sedarlah pemimpin. Ini masih lagi dalam khutbah ni. Janganlah kamu menjadi pengkhianat terhadap amanah yang diberikan. Artinya seruan itu pada kita juga. Kalau dah tahu memang dia terbukti seorang yang khianat pada agama, pada negara, pada bangsa, kita nak pilih juga. Itu tak tahulah. Dah tertutup agaknya mata hati kita untuk melihat mana yang benar, mana yang salah. Ini yang membimbangkan. Sebab akhir zaman ni terbalik. Yang benar dikata salah, yang salah dikata benar. Itu disebut dalam hadis. Jadi mudah-mudahan kita tak termasuk dalam golongan itu. Rujuklah pada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal ayat 27. Ya ayyuhallazina amanu la takhunullah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wahai orang yang beriman, kata Allah, la takhunullah, jangan kamu khianat kepada Allah. War rasul, dan jangan khianat kepada Rasul dengan arti melanggar perintah Allah dan Rasulnya. Itu adalah pengkhianatan. Wa takhunu amanatikum, dan jangan kamu khianat terhadap amanah yang diberikan kepada kamu. Apa juga bentuk amanah itu. Dan kepimpinan ini adalah amanah. Wa innaha la amanah, kata Rasulullah. Sesungguhnya dia, soal kepimpinan, la amanatun, dia adalah amanah. Wa innaha la nadamah, dan sesungguhnya dia adalah penyesalan pada hari akhirat. Artinya kalau kita tidak melaksanakan tanggungjawab amanah kepimpinan, dia akan menjadi penyesalan besar di hari akhirat nanti. Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, dan jangan kamu khianat
akan amanah-amanah yang diberikan kepada kamu. Wa antum ta'lamun, sedangkan kamu mengetahui hal itu. Artinya kamu sengaja mengkhianati amanah itu. Jadi pemimpin yang sebegini dilarang untuk kita mengangkatnya sebagai pemimpin. Yang ini sebelum apa ni lah, ya. Ni kita dalam fasa untuk memilih pemimpin. Sebab pemimpin ni kalau dah dipilih, dia lain pula cerita dia. Islam punya pandangan yang lain, ya. Bila kita dah pilih dia, dah dilantik jadi pemimpin, dia dah hal lain. Banyak hal yang maksudnya soal dosa, maksiat pribadi misalnya tak boleh lagi dipersoalkan apabila dia telah dilantik menjadi pemimpin, ya. Sebab kita dah angkat dia. Tapi sebelum ini, dalam fasa ini, itu sepatutnya kena jadi juga perhatian. Artinya soal-soal sifat-sifat yang lain sebagaimana yang disebut nanti oleh Imam An-Nawawi. Sudah diangkat nanti di banyak hal, ya. Misalnya ada hadis yang menyebutkan asma ta'ala mar'i muslim fima habba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin fa in umar bi ma'siyatin fala sama la ta'ah. Atas orang Islam wajib dengar dan taat. Ini apabila telah diangkat pemimpin itu, wajib dengar dan taat fima habba wa kariha, ada perkara yang kau suka atau yang kau tak suka. Apa saja yang dipilih oleh pemimpin yang telah diangkat, maka kena dengar, kena taat dalam perkara yang kita suka atau yang kita tidak suka. Sebadannya malam yu'mar bi maksiatin, selama mana dia tak suruh buat maksiat, itu je. Kalau disuruh buat maksiat, barulah tidak ada taat dan tidak ada lagi dengar. Kalau disuruh buat maksiat. Dan kalau berhubung dengan soal akhlak dan sebagainya, begitu juga. Bila dia telah diangkat menjadi pemimpin, tak boleh lagi dah, ya. Maksudnya khuruj anit ta'ah, keluar dari ketaatan. Pemimpin telah diangkat sebagai pemimpin, tak boleh. Ahli sunnah berpandangan itu satu yang haram. Bila dah diangkat menjadi pemimpin dalam konteks demokrasi, kalau melalui proses demokrasi, yang itu okeylah. Tapi begitu. Sehingga dalam sebuah hadis, walaupun hak kamu, artinya kamu tidak mendapat hak yang ada dari pemimpin, wa atharatin alaik, dalam hadis apa ni, dan dia tidak mempedulikan kamu, dia dah jadi pemimpin, dia tak apa ni, wajib dengar dan taat sampai ke tahap itu. Dan ada hadis lain, walaupun belakang kamu dipukul, harta kamu dirampas, masih wajib mentaatinya. Itu sempadannya apa? Sempadannya selama mana dia sembahyang. Sebab sahabat pernah bertanya, kalau pemimpin yang macam tu, bila dia telah diangkat, sebab itu dalam masa proses memilih kena berhati-hati. Bila dia telah diangkat, maka sukar, payah kita yang akan menanggung. Jadi bila Rasulullah sebutkan sifat-sifat itu yang tadi, Rasulullah tanya, sahabat tanya, boleh tak kami gugurkan pemimpin yang sedemikian? Maknanya pemimpin yang tak menjaga rakyatnya, bagian-bagian bohong dan sebagainya, boleh tak? Apa Rasulullah kata? La, tak boleh, selama mana dia melakukan sembahyang. Itu pula apa ni? Mana selama mana dia mengerjakan sembahyang, dia melakukan sembahyang, tak boleh digugurkan sebagai pimpinan. Sebab itu berhati-hati sebelum kita memilihnya, jangan menyesal kemudian. Amaran tegas daripada Allah ini, sambung balik khutbah ni, amaran tegas daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Isra ayat 16,
cara orang apa ni syarah khutbah pula saya fikir-fikir apa benda pun nak cakap. Jadi khutbah semalam cantik juga lah. Sebab itu soal yang sangat relevan sekarang. 5 hari bulan penerimaan calon, kemudian 19 hari bulan kita akan memilih. Jadi sebab itu khutbah 2 kali kelepasan, menekankan soal itu. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa in aradna nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha faqa 'alaihal qawlu fadammarnaha tadmira." Dan apabila sampai masanya kami, yakni Allah, hendak membinasakan penduduk sebuah negara, sebuah negeri, kami perintahkan lebih dahulu orang-orang yang melampau dengan kemewahannya, khususnya elit-elit pemimpin di antara mereka, supaya taat, lalu mereka menderhaka tapi tak mau dan melakukan maksiat, maka berhaklah negara itu dibinasakan, lalu kami menghancurkan negara itu. Dan dibawakan tentang hadis daripada Ma'qil bin Yasar dan peringatan Rasulullah SAW pada pemimpin yang nak jadi pemimpin. Tapi kalau yang belum jadi, yang kita nak pilih, kena jaga-jagalah sifat ni. Apa dia? Ma min waliyin yali ra'iyatan minal muslimin fayamun wa huwa ghashun lahum illa harramallahu alaihi jannah. Riwayat al-Bukhari. Maksudnya, tidak ada seorang pemimpin yang memimpin masyarakat itu, lalu dia meninggal dunia, pemimpin itu meninggal dunia dalam keadaan dia menipu. Ini kita tahu dah lah, dah ada track record masing-masing. Ini penipu, cakap pagi lain, petang lain, malam lain. Jadi itu saya tak nak sebut individu sebagaimana saya janjikan. Dan itu memang dilarang pun. Dalam syariat tidak boleh. Tetapi nak menceritakan tentang ciri-ciri pimpinan Islam, yang itu takkan tak boleh. Itu adalah daripada Islam, Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Islam. Tapi medsos sangat banyak. Fikirlah sini, gunalah akal, fikiran, iman dalam soal itu. Surah sebut tidak ada seorang pemimpin yang memimpin masyarakat, khususnya masyarakat Muslim. Malah sebenarnya yang bukan Islam pun tidak boleh diinai oleh seorang pemimpin. Lalu dia meninggal dunia. Pemimpin itu meninggal dunia dalam keadaan dia menipu. Sebenarnya dia menipu rakyat dia. Allah akan mengharamkan syurga baginya. Ada riwayat Bukhari. Allah haramkan syurga. Berarti itu amaran kepada pemimpin, telah dia jadi pemimpin. Dan amaran kepada orang yang memilih sesiapa untuk jadi pemimpin, jangan pilih pemimpin yang ada potensi ke arah itu. Tak itu tak faham. Jadi itu antara isi khutbah yang semalam, fresh lagi. Kemudian saya nak sambung apa yang disebut oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan dalam beberapa kitabnya tentang ciri-ciri kepimpinan dalam Islam yang sepatutnya menjadi pilihan kriteria yang ada dalam minda kita. Jangan terpengaruh dengan orang lain. Pertama, kata Imam Al-Ghazali, itu orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya. Yang itu pertama. Orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya dan beramal saleh. Beramal saleh, menjaga salatnya. Ini Imam Ghazali dapat mana ni? Imam Nawawi dapat mana ni? Dia sendiri-sendiri ke? Tak. Dalam suratul Hajj Allah berfirman, wa yansuranna Allah man yansuruh inna Allah laqawiyyun aziz alladzina makkannahum fil ard aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur.
Allah menolong siapa yang menolong agamanya. Sesungguhnya Allah Maha Kuat lagi Maha Perkasa, iaitu orang-orang yang apabila Allah berikan kepada dia kekuasaan, pemimpin, menjadi pemimpin, tamkin dalam ayat itu, allazina immakkannahum fil ard, itu hamba yang Allah Ta'ala tolong tadi. Itu orang-orang yang apabila dia menjadi pemimpin, diberi peluang menjadi pemimpin, apa Allah sebut yang pertama? Aqamus salah, dia mendirikan salat. Ini saya pernah sebut juga dulu. Tapi hari ini soal itu bukan lagi jadi kriteria utama dan kita nak milih pemimpin kita. Maksudnya, sedangkan Al-Quran menyebutnya dengan jelas begitu. Aqamus salah, orang yang kami berikan peluang untuk memimpin, aqamus salah, dia mendirikan salat. Saya pernah sebut dulu, Profesor Dr. Khairi Haikal yang menulis sebuah buku kitab Siyasah Syariah, Al-Qital Siyasah Syariah, peperangan dalam politik Islam, tebal. Dia menyebutkan pemimpin yang dilantik jadi pemimpin tapi dia tak semayang, dia meninggalkan semayang. Itu tadi dalam hadis tadi. Tak boleh kita tentang pemimpin, tak boleh gugurkan dia walaupun dia zalim selama dia semayang. Tapi kalau dia meninggalkan semayang, maka boleh dijatuh dalam konteks Islam. Dalam konteks demokrasi tunggulah 5 tahun. Itu nak ceritanya pentingnya soal salat dalam pandangan Islam. Salat amanah, amanah Allah. Kalau salat dia tak boleh jaga, amanah Allah yang paling utama, macam mana kita nak harap dia menjaga amanah yang lain? Amanah terhadap rakyat, amanah terhadap orang yang dia pimpin, mustahil. Itu Imam Ghazali pun, Imam Nawawi pun sebut, beramal saleh menjaga salatnya. Khairi Haikal menambah lagi dalam kitabnya itu, bukan saja dia yang mendirikan salat, kata, tetapi dia hendaklah menggalakkan, suruh orang di bawah pimpinannya mengerjakan salat itu. Itu dia. Itu pun sama dengan apa yang disebut oleh Umar Abdul Aziz sebenarnya. Umar Abdul Aziz juga menyebutkan demikian, salat ini bukan saja pemimpin, rakyatnya juga kena disuruh melakukan itu. Kemudian seterusnya merasa takut kepada peringatan Allah. Pemimpin yang takut dengan Allah SWT, yang bertakwa, karena dia yakin bahawa apa juga yang dia lakukan akan dihisab oleh Allah SWT nantinya dan akan diberikan balasan. Dia ada rasa bimbang, rasa takut soal itu. Itu orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Itu yang saya kata Allah, wali wilayatana ila man khafa wattaqa. Ya Allah, serahkanlah kepimpinan kami ini pada orang yang takutkan Engkau, orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Memimpin dengan sifat adil dan amanah tadi. Itu dalam ayat tadi ya. Tidak menipu. Itu disebut oleh Imam An-Nawawi, pemimpin yang tidak menipu, orang yang tak menipu. Walaupun soal kita boleh lihatlah sekarang ni apa ni jelas ya. Kalau dalam soal kecil-kecil pun apa ni, maka apatah lagi nak diharapkan masa-masa yang lebih besar. Itu ni antara sifat Rasulullah SAW tu, dia tak pernah menipu walaupun dalam bergurau. Sebab itu sangat penting. Kemudiannya benar. Seorang yang sifat benar, jujur, berilmu, tidak zalim. Bentar. Azan. Azan dulu. Dan sambung sikit. Saya pun mensyarat.
Saya sambung sikit apa yang disebut oleh Imam An-Nawawi dan kitab-kitab beliau. Tak berbohong, tak menipu, berilmu, khususnya ilmu Islam, khususnya ilmu-ilmu dalam bidang-bidang yang lain. Tidak zalim, tidak menzalimi orang. Zalim ni bukanlah makna apa ni, ambil rotan pergi pukul dia ke apa. Zalim dalam hal lah, ini menafikan hak seseorang, itu zalim lah. Tidak menyesatkan. Menyesat ni tentulah dalam soal-soal agama, memberikan pandangan yang menyesatkan. Sebab itu ada bayangan, ada gambaran dalam hadis Rasulullah SAW. Bahawa nanti akan diangkat orang yang tak berilmu, dia bercakap, dia menyesat, dia sesat dan menyesatkan. Dallu wa dallu. Jadi jangan diangkat mimpi yang demikian. Kemudian tidak mementingkan diri sendiri. Itu ciri kepimpinan. Itu pun sebenarnya dah dibayangkan Rasulullah SAW, bahawa nanti akan ada pemimpin yang mementingkan diri sendiri. Umarun ya'maluna li anfusihim ma la ya'maluna lakum. Nanti akan ada pemimpin-pemimpin yang bekerja untuk diri mereka, untuk kroni mereka. Ma la ya'maluna lakum. Dia bukan bekerja untuk kamu. Artinya adalah, tapi kuranglah. Isi semua dia ambil dengan kroni dia. Jangan angkat pemimpin yang sebegini. Itu yang disebutkan. Tidak menyulitkan keadaan. Artinya jangan menyusahkan orang. Pemimpin ini tidak boleh menyusahkan rakyat dia dengan prosedur-prosedur yang tidak sepatutnya. Misalnya dalam satu hal, itu menyusahkan rakyat. Ada doa daripada Rasulullah. Mana pemimpin yang menyusahkan rakyatnya, Rasulullah doakan, Allah akan susahkan urusan dia, sama ada dunia atau di akhirat. Jadi itu. Kemudian tidak meminta-minta jawatan itu. Itu pun antara yang utama. Maknanya tidak meminta-minta jawatan kepimpinan itu. Sebab orang yang meminta-minta ini, sejak kepimpinan adalah amanah. Meminta-minta ini biasanya ada kepentingan. Dia ada kepentingan peribadi. Hari ini bukan minta, lobby lagi siap. Melobi sana, melobi sini untuk menjadi pemimpin. Sepatutnya itu apa? Itu pun ada hadis. Kami tidak akan melantik, kata Rasulullah. Kami tidak akan menyerahkan suatu jawatan di mana peringkat pun kepada orang yang meminta-minta jawatan itu. Tidak menggelapkan harta dan wang rakyat, memakmurkan rakyat dan negara. Dan setiap keputusan tidak dilakukan secara melulu dan mengikut hawa nafsu. Itu di antaranya. Yang lebih kurang 20 yang disebut oleh Imam An-Nawawi Ta'ala. Sebagaimana saya sebutkan, kalau tak dapat keseluruhan, artinya yang paling banyak di antara sifat-sifat yang disebutkan. Nak cari keseluruhan ideal macam tu memanglah sukar. Tapi jangan diketepikan semua. Lebih-lebih dalam soal yang atas tadi, soal amanah, soal adil, itu sangat penting. Jadi saya ingat cukuplah sebagai panduan bagi orang yang beriman dalam kita nak memilih pimpinan kita yang akan berlaku tak apa lama lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakirna nasina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alamin.